What's up penonton? Nampak tak video kali ni tak dirakam dalam bilik anak? Saya berada di dapur sebab hari ni saya nak tunjuk bakat terpendam saya, iaitu memasak. Sebelum tu, anda semua subscribe channel SUGU PAVITHRA kan? Kalau anda mengikuti perkembangan beliau, kita semua tahu baru-baru ni mereka ada macam masalah keluarga sehingga mempengaruhi channel YouTube mereka. Sampaikan semua video memasak dia dah kena delete. Macam rugi bukan? Lepas tu saya terfikir, diorang dah delete video, so inilah masa yang paling sesuai untuk saya menceburi arena masakan di YouTube ni. Dulu memang saya tak boleh lah nak bersaing dengan diorang sebab diorang ada backup Perdana Menteri. Tapi kali ni, ada peluang ni. So anda dah ready nak lihat saya memasak? Ayo teruskan menonton. Okey, kalau kita tengok channel SUGU PAVITHRA, Pavithra tu memang kita akui lah dia pandai memasak. Resipi dia pun semua jenis yang simple dan mudah untuk diikut. Tapi kalau kita kaji betul-betul, benda-benda yang dia masak semua jenis yang lauk pauk makan dengan nasi je. You know, macam kari ayam, kari kambing, kari tak payah tumis. So kalau saya nak tewaskan Pavithra, saya tak bolehlah buat benda yang sama. Saya kena cari benda yang boleh bagi advantage kat saya. Lagipun benda yang paling kari yang saya boleh buat pun Maggi kari je. That's why dalam video ni saya akan buat pencuci mulut sebab korang pernah nampak ke Pavithra baking? So anda dah ready untuk resepi pencuci mulut yang paling mudah di dunia? Terlalu mudah, orang yang tak ada bakat macam saya pun boleh buatnya. Okay, so ini adalah bahan-bahan dia. Kita perlukan tepung secukup rasa, gula secukup rasa, butter secukup rasa, 2 biji telur binatang pilihan anda dan anggur secukup rasa. So mula-mula kita ambil tepung, gula, butter dan telur ni, kita simpan balik di tempat asal. Remember, ini adalah resepi pencuci mulut yang paling mudah. Dan saya saja nak susahkan anda menyediakan bahan-bahan tersebut di samping menambah elemen komedi dalam video ini. Apa yang kita perlukan hanyalah anggur itu tadi. So anggur ni kalau boleh beli kat Maidin lah. Sebab anggur kat Maidin entah kenapa macam sedap sikit. So apa yang kita perlu buat hanyalah kita ambil anggur ini dan kita maaf terjatuh tadi. So kita ambil anggur ni dan kita akan masukkan ke dalam freezer. Okay, masukkan anggur tersebut dalam freezer. Kat sini dulu. Tutup. Dan kemudian kita just tunggu dia keras. Okey, 1 hari dah berlalu. Jom kita keluarkan balik anggur tu. Sekarang kita boleh lihat anggur tadi dah jadi macam aiskrim anggur ataupun orang putih panggil sorbet. Bila benam gigi kapak dalam anggur ni, kita boleh rasa tekstur dia yang keras kat luar dan lembut kat dalam. Sejuk, lepas tu tiba-tiba rasa manis. Kita potong tengok apa macam mana rasa dia, macam mana bentuk dia. Nampak tak? Dessert ni sesuai untuk dimakan semasa tengok Netflix ataupun time tengah mengumpat di telefon. Mudah bukan? Teknik unik memasukkan buah di dalam freezer ni boleh juga digunakan untuk buah-buah lain seperti buah tembikai. Tengok ni, dah jadi macam aiskrim tembikai. Buah durian saya tak sure. Buah cempedak pun tak boleh juga. So SUGU PAVITHRA, if you are watching this, I challenge you to a dessert cook-off battle. Boleh ke anda buat pencuci mulut yang lebih mudah berbanding resipi saya ni? Tapi saya cabar Pavithra je lah. Encik SUGU saya
jangan pukul saya. Korang tolong tag dia sampai dia respon kat challenge aku ni. Anyway, thanks for watching. Jangan lupa subscribe dan jangan lupa hantar wang kepada ibu bapa di kampung. Vanakkam. Tani Kurikelam.